Guru nih. Mana? Korebi tuh, korebi. Dut. Ini. One. Boy. Shoto. Yes, boss. Shoto, Sugri. Oke. Yes, boss. Game now, mate. Kamu ada di sini? 1990 Oke. 1990 Ready? Light. Camera. Action. Hello. Iko sanji. Oh. Iko san sai sa. Okay. Ready? Camera. Light. Action. Hello. Iko. Oh no. Cut. No mic.